Ketiga, keluar darah haid bagi perempuan yang berumur 9 tahun. 9 tahun hijri, ya. Ada di bawah tu 5 kaedah ringkas mengetahui darah haid. Ni apa ini? Ni adik-adik perempuan, apa ini Nina? Sebab ni wajib kami orang lelaki ni fardhu kifayah. Tapi wajib kita mengajar apa 5 rumus ini ringkas-ringkas. Nak tahu darah tu haid ataupun tak, apa 5 rumus ini? Nah? Ha, ni, sagi habis ni kita berhenti. Ha, 10:30 dah, tak ingat saya pun. InsyaAllah. Nah, lepas habis saya syarah ni, kita berhenti. Syarat istinjak menggunakan batu, kita berhenti sahaja. Nah? Tolong apai 5 ni untuk senang kita tahu darah tu darah haid ataupun tidak. Satu, hendaklah darah tu keluar tidak kurang daripada 24 jam dalam masa 15 hari. Darah tu darah haid. Ada dalam kitab. Ada dalam kitab Hadirin, muka surat 72. Dhabit nombor 53. Dhabit nombor 53. Dia hendaklah tidak boleh kurang daripada 24 jam. Katalah sehari keluar 1 jam. Dalam masa 15 hari, 15 jam. Itu bukan darah haid tu. Itu darah istihadah. Maksudnya dia kurang daripada 24 jam. Yang kedua, darah tu tak boleh lebih daripada 15 hari dan malam. Kalau keluar berturut-turut ataupun sekat-sekat, cukup 24 jam. Nah, kadang-kadang lebih 30 jam contoh. Nah. Selagi mana tak sampai 15 hari, darah tu darah haid. Masuk saja esok hari ke-16, keluar lagi darah, apapun jenis dia, apapun bau dia, rasa dia, warna dia, darah tu darah istihadah. Nanti kita cerita macam mana cara berwuduk orang istihadah. Yang keberapa? Tiga. Antara dua haid diselangi dengan 15 waktu suci. Haid pertama, haid kedua, hendaklah diselangi dengan 15 waktu suci. Yang keempat, hendaklah darah itu bukan darah nifas. Darah nifas, darah orang yang keluar beranak. Bila dia beranak, itu nama darah itu namanya wiladah. Ada yang berdarah, ada tak? Ha, darah keluar lepas itu. Yang ada bawa baby. Itu namanya nifas. Sebab dia bawa baby yang bernafas, yang bernyawa. Pasal itu disebut nifas. Dan yang terakhir, hendaklah budak perempuan itu berumur 9 tahun hijriah. Tolak 16 hari. Tolak 16 hari. Nah, Katalah saja. Nah. Anak kita hari inilah, umur dia 9 tahun betul. Hari ini. Katalah hari ini 29 Jumadil Akhir. Kata saja. Hari ini 29 Jumadil Akhir. Anak kita hari ini, tepat-tepat dalam tahun hijrah, umur 9 tahun. Masalah dia, dia dah keluar darah 20 hari lepas. 20 hari lepas. Maksudnya hari ini 29, tolak 20, berapa Saidin? Ah, 29, tolak 20. 9. Mula daripada 9 tu, dia dah keluar darah dah. Tapi 29 hari bulan ni, baru betul 9 tahun. Lagu mana nak hukum darah 20 hari tadi tu? Caranya ialah, tolak 16 hari. Daripada hari 29 tu, tolak 16. Dalam 16 hari tu, nak sampai ke situ, itulah dia darah haid. Darah yang keluar sebelum itu bukan darah haid. Jadi 29 tolak 16 berapa? Ah, 13. Ah, 13. Daripada 13 ke atas, darah haid. 9 sampai 13, itu bukan darah haid. Itu namanya darah fasad ataupun darah rosak. Itu namanya darah istihadah. Boleh nak? Baik.